Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruh. Wa na'uz billahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina mahidillahu falamudilla lah. وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد Allahumma aftah alayna futuhal arifin wa zuqna fahman nabiyyin wa ilham malaikati muqarrabin ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim lan yanallahu luhumuha wala dima'uha walakin yanallahu taqwa minkum kazalika sakhkharna lakum litukabbirullaha ala ma hadakum wa basyiril muhsinin sadaqallahu alazim. Maksudnya, daging dan darah binatang korban itu tidak sesekali tidak akan sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepadanya ialah ketakwaan kamu. Demikianlah dimudahkannya untuk kamu supaya kamu membesarkan Allah atas hidayatnya kepada kamu, dan sampaikanlah khabar gembira kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Yang dihormati seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Al-Irsyad, tuan-tuan sidang hadirin, para jemaah sidang Jumaat yang dirahmati lagi kasih Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kita kesempatan, yang memberikan kita peluang, yang memberikan izinnya untuk kita hadir ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hari ini tuan-tuan, kita dah masuk kepada 8 Zulhijjah. Kalau sahabat kita yang Allah rezekikan mereka untuk pergi haji, mereka dah telah pun berada di bumi Arafah. Tuan-tuan, tadinya saya kira mungkin tuan-tuan pun sedia maklum, ada kawan-kawan kita share antara waktu doa mustajab ialah kita berada di kita berada pada hari Arafah. Tuan-tuan, doa mustajab itu dia disebutkan ialah berada pada hari Arafah. Maka perbincangannya, ada kawan-kawan kita yang duduk di sana, mereka share lebih kurang dalam pukul 5 petang nantinya bersamaan dengan waktu wukuf dekat Arafah, dekat Mekah sekarang. So ustaz boleh tak berdoa kerana nak berkebetulan ataupun nak bersamaan dengan sahabat kita yang berada di bumi Arafah, yang ataupun yang dah masuk waktu wukuf? Maka tuan-tuan, jadi kalau sekadar maknanya kalau nak ambil berdoa, tuan-tuan berdoalah, tidak ada masalah. Tambah pula kita berada pada hari Jumaat, dan disebutkan antara kita kalau Jumaat itu jatuhnya hari Arafah, hari wukuf, maka dipanggil Haji Akbar. Walaupun ada perbincangan tuan-tuan, sebenarnya setiap tahun pun Haji Akbar, cuma yang kita sedia maklum ataupun yang majoriti kita faham ialah kalau hari wukuf itu jatuh pada hari Jumaat, maka disebut Haji Akbar. Baik, persoalan tentang selalu nak doa, doalah tuan-tuan. Baik, cumanya dari segi kita, pemahaman kita, tuan-tuan, kita di tempat kita jatuh 9 Zulhijjah dan berada hari wukuf ialah 9 Zulhijjah. Kita sekarang berapa tuan-tuan? Kita masih lagi 8 Zulhijjah. Kalau disebutkan tadinya pukul 5 bersamaan dengan hari wukuf ataupun waktu wukuf di sana, maka tuan-tuan, kita tetap lagi masih 8 Zulhijjah. Cuma kalau nak ambil doa silakan, nak memperbanyakkan doa waktu pun silakan, tambah pula hari ini hari Jumaat. Baik, cumanya nanti tuan-tuan, esoknya kita ada dua tanggungjawab.
ataupun cuba usulkan komitmen kita ialah pertamanya untuk kita berpuasa. Pada hari apa? Hari esok hari. Hari ini ikut tuan-tuan makan kan. Kita mungkin kita tak berkesempatan antara 1 sampai 8 Zulhijjah. Kalau kawan kita tuan-tuan sekalian mungkin yang dah puasa hari tarawih pada hari ini, tanya alhamdulillah. Cuma esok kita tuan-tuan orang kata apa? Labuda kan. Orang Arab kata labuda, tak dapat tidak. Kita cuba usahakan tuan-tuan macam mana perkara kita puasa esok hari, kerana disebutkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang berpuasa hari Arafah maka akan dihapuskan dosa dia yang sebelum dan juga yang selepas, lebih kurang setahun dan lebih kurang dua tahun tuan-tuan. Jadi dan ketika itulah tuan-tuan, hari Arafah ataupun hari yang ke-9 Zulhijjah ini, kita sangat-sangat dituntut untuk berdoa. Baik, jadi tuan-tuan sama ada nak doa hari ini pun dia, esok pun dia, dan waktu bila-bila pun dia, cuma kita nak ambil waktu-waktu yang sangat disebutkan mustajab doa dia. Kalau sahabat kita yang berada di bumi Arafah, kadang-kadang sahabat kita kirim doa kita, itu dah tentu dah tuan-tuan. Tuan badan sendiri tuan-tuan lagi-lagi kena berdoa. Dan sahabat kita yang berada di bumi Arafah, sangat banyak doa dia. Mudah-mudahan doa-doa dia diperkenankan dan juga tempiasnya tuan-tuan. Mudah-mudahan juga terkena ataupun mudah-mudahan juga diberikan barakah, diberikan apa ihsan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Namun kita mendoakan juga tuan-tuan sahabat kita yang mereka yang mungkin tidak terpilih secara kota haji, yang mungkin wallahu alam sebahagian dia ataupun mungkin ada beberapa sahabat kita yang telah pun dijemput oleh Allah untuk menunaikan haji, tapi satu berita yang saya kira amat menduka ceritakan pada semalam itu, berapa ramai dikatakan 300 orang yang terkandas di KLIA kena ambil kota haji kota furada, haji furada. Tuan-tuan, ada orang tanya, takkan tabung haji tak boleh ambil berat? Takkanlah tabung haji tak boleh bantu? Boleh bantu tuan-tuan, tapi pengurusan di awalnya di segi soal visa, di segi kota, dia bukan kota yang diberikan oleh Arab Saudi kepada kerajaan kita yang lebih kurang apa, lebih kurang 14,000 ke tahun ni, ke lebih kurang di kota yang direct, sebab tu panggil haji furada, antara kerajaan Saudi dengan ejen-ejen yang tertentu. Tapi kena berjaga, dan kita tengok tuan-tuan bagaimana disebutkan oleh saya punya tadi, kami tengah duduk minum pagi tadi dekat office, ada saya punya anak buah saya, suami dia kerja kat Moving Peak. Disebutkan tuan-tuan 30,000 nak beri, 30,000 untuk pergi haji. Kemudian kalau siapa yang delay semalam kena tambah 30,000 juga. Ada di kalangan kita yang tambah 30,000 tuan-tuan, tapi sampai kesudah tak boleh pergi juga. Jadi hadis sekalian ialah kadang-kadang tuan-tuan yang kita sebutkan, bukan mereka ni semua punya berkemampuan, bukan yang kaya sangat pun. Kan mungkin yang mereka ada duit sikit simpanan, mungkin mereka rasa nama mereka tak naik, tak terpilih. Jadi ikut fikir kot tahun depan, kot berapa tak berapa yakin lagi hidup kot mungkin. Ataupun mungkin rasa tak kesempatan ke sementara ada duit, biar aku pergi. Berapa banyak pun aku sanggup pergi. Maka tuan-tuan, ujiannya apa? Ujiannya ketika mana sahabat kita yang nak pergi haji itu tuan-tuan di-scam, ditipu oleh agensi-agensi yang sangat tidak bertanggungjawab. Dan orang mungkin jawablah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita mengharapkan sahabat kita yang dah ada pun niat, yang dah sampai ke muka airport, mudah-mudahnya mereka diberikan ketabahan hati, diberikan kesabaran dan diberikan ganjaran yang setinggi-tingginya oleh Allah atas niat mereka yang sangat tulus ikhlas akan nak menjadi tetamu Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma belum sampai rezeki lagi tuan-tuan. Kan? Baik, tak apalah tuan-tuan buat betul kan. Jadi sedikit mungkin pengajaran kepada kita, kalau tuan-tuan mungkin yang dah pernah haji, pernah tunaikan haji, kalau nak sponsor ataupun kalau nak bercadang untuk pergi haji pada akan datang, tolong pastikan datang. Memanglah benda ni bukan benda baru. Tambah-tambah kalau yang orang sebut haji furada, visa furada ni memang tak direct. Ada agensi travel yang macam contoh Andalusia ke Azhar ke yang dapat kuota haji tapi daripada tabung haji. Itu tak ada isu. Itu yang ramai dekat kita yang dah sampai kat sana betul-betul. Ni masalah tu bukan kuota tabung haji, bukan kuota agensi daripada tabung haji, tapi kuota daripada sana. Yang tak tahu lagi pun tuan-tuan, yang kadang-kadang setengahnya dah sampai kat sini, lepas kat sana tak boleh masuk. Jadi tuan-tuan sekalian, beringat-ingat, tolong orang kata apa, cerewet sikit, tolong sedikit cermat sikit untuk kadang-kadang supaya tidak lagi berlaku benda-benda yang macam ni. Yang kita kena kesesian tuan-tuan yang pergi ni, bukannya muda-muda lagi setengahnya, ada setengahnya yang agak kurang sihat, tapi kerana nak sangat pergi menjadi tetamu Allah, tetapi orang kata apa,
rezeki itu belum lagi direzekikan oleh Allah untuk sampai ke bumi, bumi Mekah. Hadirin yang dirahmati, lagi kasih Allah sekalian. Dalam ayat di awal yang saya bacakan di awal tadi tentang tentang bahawasanya bila kita nak sambut nantinya Hari Raya Aidil Adha, maka di antara sunnah, di antara tuntutan kepada kita, kepada mereka yang berkemampuan, mereka yang ada kesempatan, ialah apa dia? Ialah untuk berkorban dengan menumbangkan binatang-binatang yang telah pun ditentukan untuk berkorban. Maka kerana itu tentuan Allah sebut, darah, daging dan darah binatang korban itu tidak sesekali akan sampai kepada Allah, melainkan apa? Tetapi yang sampai kepadanya ialah ketakwaan kamu. Demikianlah dia memudahkannya untuk kamu supaya kamu membesarkan Allah atas hidayahnya kepada kamu, dan sampaikanlah khabar gembira kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Tuan-tuan, kita dah sedia maklum dah, nantinya kita akan sambut Hari Raya Aidil Adha. Tuan-tuan, kalau Aidil Fitri, apa maksud Aidil Fitri? Ialah kita kembali kepada fitrah. Apa dia tuan-tuan kembali kepada fitrah? Sebagai contohnya, ialah kita kembali kepada rasakan hidup kita. Fitrah kita apa? Fitrah kita nak buat kepada kebaikan. Fitrah kita apa? Fitrah kita untuk hidup kita merasakan diri kita ni ada Allah, ada Tuhan, ada yang melihat kita, ada yang mencatat dan juga mencatat kita. Tiada hubungan kita dengan kehidupan dunia ini, semuanya ialah kerana ibadah kepada Allah. Itu fitrah, Aidil Fitri. Kalau kita sebut tentang soal Aidil Adha pun lebih kurang sama juga. Tentang apa dia? Ialah kembali kepada Adha ni tentu, ialah kembali kepada berkorban. Adha, Adha ni tentu korban. Apa dia tentang tadhiyah? Ialah kembali kepada pengorbanan. Baik, maka kalau kita lihat pada sejarah pun menyatakan bagaimana Nabi Ibrahim AS, Nabi Ibrahim AS ketika itu pada umur yang sangat, kita sebutkan keadaan yang warga emas, 70 tahun dah. Maksudnya kalau kata nisbah kita tentang dah 10 tahun dah pencin tuan-tuan, umur 70 ni masih belum dikurniakan anak, tapi atas izin Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada yang mustahil di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kurniakan Nabi Ismail ketika mana Nabi Ibrahim berumur 70 tahun. Tuan-tuan, kan agak-agak 70 tahun ni cerita mudah tuan-tuan dapat cucu, cucu pun dah besar dah, cucu pun nak kahwin dah, cerita mudah dia. Nah, untuk Nabi Ibrahim walaupun dah berpuluh tahun kahwin, Allah izinkan tuan-tuan, dan tidak ada yang mustahil di sisi Allah dapat Nabi Ismail. Dan ketika mana Nabi Ismail tuan-tuan dapat, maka tuan-tuan Allah perintahkan untuk Nabi Ibrahim menyembelih anak dia. Tiada A, tiada B, tiada C, tapi terus Nabi Ibrahim mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala dengan nak menyembelih Nabi Ismail alaihissalam. Akhirnya apa tuan-tuan, Allah tukar kepada kibas. Ia menjadikan satu syariat bermula pada ketika itu sampai sekarang ialah kepada kita, sampai kepada 10 Zulhijjah untuk kita berkorban. Tuan-tuan, saya bukan nak cerita buat korban. Tuan-tuan pun dah sedia maklum dah, itu apa ini, apa yang hukumnya, apa yang boleh, apa yang tak boleh. Cumanya kita nak ambil ibrah, kita nak ambil sedikit mungkin pengajaran, kita nak ambil sedikit mungkin moral, ataupun mungkin apa yang kita boleh nak aplikasi dalam kehidupan kita, sesuai dengan kita akan sehari dua lagi menyambut korban. Dan sesuai dengan kita ialah kita hidup ini memang kena berkorban untuk dapat ketaatan pada Allah, memang kena berkorban untuk dapatkan kejayaan, memang kena korban untuk dapat itu dan juga ini. Orang yang tak sanggup berkorban diri dia soal tenaga, wang ringgit dan sebagainya, dia tak akan ke mana-mana tuan-tuan. Tuan-tuan sanggup berkorban tinggalkan mak ayah kat kampung, contoh katakan. Yang wallahu alam lah, kot sini kalau orang penduduk asal USG tak tahulah. Kalau macam saya tuan-tuan, kampung saya kat Kedah, kan? Tinggal mak ayah, mak ayah alhamdulillah tuan-tuan masih lagi ada sebagainya. Jumpa pun jarang-jarang tuan-tuan, jauh daripada daripada kasih sayang mak ayah. Kenapa? Jumpa jarang-jarang. Berkorban sebab apa? Berkorban kerana tuntutan diri. Berkorban kerana tuntutan keluarga dan sebagainya. Ini takdir yang Allah tentukan. Zaman belajar pun begitu juga tuan-tuan. Maka pengorbanan ini memang kita tak boleh lagi dalam kehidupan kita. Cumanya mungkin kita boleh ambil sikit sebanyak tuan-tuan pengajaran di antara yang beberapa perkara yang saya kira boleh kita ambil. Pertama tuan-tuan sekalian ialah bagaimana tuan-tuan sekalian ialah tentang soal pengorbanan ini yang Nabi Allah Ibrahim AS buat bila menuruti perintah Allah SWT. Nabi Ibrahim korbankan perasaan dan juga kasih sayang dia kepada anak dia, nak dapat pun satu tempoh masa yang lama. Kemudian pula berkorban perasaan jiwa kasih sayang, kenapa nak taati perintah Allah, nak sembelih anak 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 tuan-tuan.
Semuanya kenapa? Semua ni tuan-tuan kerana nak meningkatkan ketakwaan ataupun kerana keimanan Nabi Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan? Sebab tu tuan-tuan sekalian, kalau kata kita ni, kata kita ni orang Muslim, kita kata kita ni orang bertakwa. Kan? Banyak tuan-tuan persoalan tentang soal takwa ni dibincangkan. Ramadan berpuluh-puluh kali tok guru kita sebut. La'allakum tattaqun. Kan? Dalam surah Al-Baqarah tuan-tuan kita boleh baca zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kan? Dalam ayat-ayat yang lain tuan-tuan kita buat takwa. Maka tuan-tuan jadi orang yang bertakwa. Kan? La apa ni inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya orang yang paling mulia sisi Allah ialah orang yang bertakwa. Tuan-tuan semua ini menuntut kepada apa? Menuntut kepada soalnya ialah kepada pengorbanan. Dan apa pengorbanan tuan-tuan? Bermula pada usaha, bermula pada kesungguhan, bermula pada kita bertindak untuk apa yang kita nak, supaya apa? Supaya kita ni dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang bukan sekadar kalau kita tanya kepada kita, kalau kita tanya kepada orang lain, mungkin kamu nak masuk tak syurga? Ya, nak masuk syurga ustaz. Apa yang kamu dah berkorban untuk agama Allah? Apa yang kamu dah berkorban untuk Islam? Apa yang kamu dah berkorbankan di soal tenaga, wang ringgit dan sebagainya untuk dapat syurga? Entahlah ustaz, saya pun semayang buat benda yang fardu ya. Tidak kan? Saya ada dengar tentang satu perkongsian pada seorang ustaz. Yang ustaz ni cerita pernah ditanya kepada kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang sahabat Nabi, nama dia tu Nu'man kalau tak salah ingat saya. Wahai Rasulullah, aku ni buat benda yang fardu je. Buat itu dan ini, aku tinggalkan yang haram dan aku pastikan aku buat benda yang fardu saja. Adakah layak aku untuk aku masuk syurga? Maka kalau kau buat benda yang fardu saja, kau layak masuk syurga. Tapi dengan syarat apa? Aku meninggalkan benda yang diharamkan oleh Allah. Aku meninggalkan benda yang diharamkan oleh Allah, aku buat betul-betul, aku buat berkualiti, bukan aku buat sekadar melepaskan batuk di tangga, kata sahabat Nabi ni. Maka orang macam ni, Nabi kata kamu ni boleh masuk syurga. Tuan-tuan kan, kita agak tentu kalau nak ikut macam sahabat Nabi, layak ke kita? Yang kita sebut, kita nak buat benda yang takwa ya? Benda-benda yang wajib je. Kan? Semuanya sunat yang tidak. Ni tuan-tuan dah puasa tuan-tuan Isnin sampai apa ni, puasa 1 sampai 8 Zulhijjah tak ambil dah. Esok pun pakai tak juga ke? Kan? Baca Quran ustaz, baca Quran ni sunat je, tak jadi wajib pun. Saya dengar je Quran, tak baca pun. Ustaz, sedekah ni sunat je, saya tak ambil yang sunat, saya hanya buat yang wajib, zakat je. Tuan-tuan, kita macam sahabat ke? Tak. Jadi kalau kita tak macam sahabat, kan? Yang sahabat ni tuan-tuan dalam keadaan yang hanya sahabat ni, dalam keadaan yang lain tuan-tuan ada kelompok sahabat yang dia bangun malam, kan? Bangun malam tuan-tuan sebenarnya hanya sampai ke sehari sekali berkhatamkan Quran. Sebenarnya sunat tuan-tuan berpuluh-puluh kali. Nabi sendiri pun sepanjang sunat. Cuma ada persoalan tentang seorang sahabat ni, tentang aku buat benda fardu, aku tak benda sunat. Ni sahabat tuan-tuan, ni sahabat yang iman dia masya Allah sangat hebat tuan-tuan. Tak boleh dibandingkan dengan keimanan kita. Maka tuan-tuan, adakah kita nak memilih untuk hanya sekadar buat benda yang fardu tanpa kita menambah baik ataupun menambah nilai amalan sunat kita? Maka kalau kita masih lagi rasa dengan ibadah kita, kita nak, saya nak jadi orang yang bertakwa. Setengah-setengah sahabat kita tuan-tuan minta sebut nama dia Muhammad Taqwa, kan? Saya jadi orang yang muttaqin. Tuan-tuan, adakah kita semata-mata itu tanpa kita berkorban untuk kita terus meningkatkan ketakwaan kita dengan pelbagai macam ibadat, pelbagai macam jenis amal yang kita boleh buat untuk kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Itu yang pertama tuan-tuan. Kita berkorban apa? Untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Ibrahim sanggup tuan-tuan menyembelih anak yang cukup dia. Allah SWT disebut macam mana, sebut bagai ditetam bagi minyak yang penuh. Sebab apa? Inilah satu-satunya anak dia. Dah tempoh 70 tahun tuan-tuan baru dapat anak. Oh sayang yang amat-amat. Tiba-tiba tuan-tuan kena disembelih. Tapi kerana takwa pada Allah, kalau inilah kerana sebab soal ibadah, inilah kerana soal aku hamba kepada Allah, aku sembelih anak aku. Maka tuan-tuan, itu kerana ibadah. Kita bagi macam mana agak-agak tuan-tuan? Mari kita muhasabah sama-sama. Baik. Yang kedua tuan-tuan sekalian ialah bagaimana sikap berkorban ni juga, sikap bila hikmah kita kita korban, bukan sekadar masuk korban. Ada orang tuan-tuan yang dimasuk korban dan dia juga sebagai tenaga orang yang menguruskan gotong royong ataupun yang menguruskan ibadah korban. Sebagai mungkin tukang sembelih.
tentu sekalian yang mungkin di kalangan kita juga nantinya akan sebagai orang yang menerima daging korban. Tentuan hadirin yang dirahmati sekalian, kenapa apabila adanya korban, adanya ibadah korban, adanya hamba Allah yang masuk ibadah korban, ada hamba Allah yang terima daging korban? Apa maksud tentuan ialah agama kita nak titik berkat tentang soal peduli dan juga ambil berat dan juga ambil penting kepada masyarakat yang lain, dan supaya kita ini tahu keadaan di kalangan masyarakat kita ada yang susah, bantu mereka. Bantu macam mana? Dalam keadaannya ialah dengan beribadah kepada Allah, iaitu dengan kita ambil bahagian, dengan kita masuk ke korban, sikap tanggungjawab. Sebab tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebut apa? Man lam yahtam bi amri muslimin falaysa minhum. Siapa yang tak ambil berat tentang urusan orang muslim, maka dia bukan dengan orang mereka. Tuan-tuan, agak malang tuan-tuan kalau saya kira tuan-tuan sedia maklum. Jangan kerana soal nak mencari rezeki, kita gadaikan maruah harga diri kita. Kita kesampingkan soal halal haram. Kenapa? Kan nak melariskan perniagaan kita. Kes yang berlaku di Terengganu tuan-tuan, kan? Seorang perempuan yang berpakaian yang bukan tutup aurat pun, tutup kepala ya, kan? Sanggup tuan-tuan dipegang sana sini, minta orang sebut tuan-tuan. Rupanya kes pun dah lama dah. Tuan-tuan kan, ni orang siapa tuan-tuan? Orang Melayu kita, kan? Orang Melayu kita tuan-tuan. Ke ada orang kat UHC tak tahu kes ni? Orang viral tuan-tuan. Tuan-tuan hadis sekalian, nak sebutkan apa? Ialah kita kena ada dalam masyarakat kita, kalau kita dah sambut raya Aidiladha, kita masuk korban, tapi kita tak rasa apa-apa. Tak apalah, itu berlaku kat Terengganu. Tak apalah, itu berlaku kat orang lain. Tuan-tuan, ni orang Islam kita ni. Kita patut rasa sedih, kita patut rasa takut. Kenapa tuan-tuan? Kalau inilah contohnya ada dalam masyarakat kita, walaupun tak semua tempat, hanya di tempat yang lain jauh pula tu tuan-tuan. Tuan-tuan, bagaimana dengan nasib anak-anak kita, cucu kita nanti yang dalam keadaan yang ialah tak apa, kerana sebab rezeki aku kena buat apa sahaja yang asalkan aku dapat duit. Tuan-tuan kan, tuan-tuan, maknanya kita kena rasa ada sifat yang apa, ambil berat, ambil penting. Tuan-tuan, kita tengok tak jiran-jiran kita susah senang dia? Tuan-tuan, kita tengok tak kita bertugas apa tak dengan jiran-jiran kita, dengan kawan-kawan kita, kan? Dalam keadaan kita masuk fasa endemik, kita ambil peduli tak? Sebagaimana dalam ibadah korban tuan-tuan, walaupun tuan-tuan aku masuk korban, saya masuk korban satu bahagian je tuan-tuan, yang dari segi afdal pengagihan korban kita dah sediakan tuan-tuan ialah yang masuk korban ambil sikit untuk barakat bekat daging korban. Afdalnya apa? Afdal diberikan lebih kurang dalam tuan-tuan 2/3, ada disebutkan 1/3, tentukan 2/3, 1/3 sahaja yang masuk korban boleh ambil, ataupun ambil sikit yang lain ni selebih dia agihkan kepada fakir miskin. Sebab apa? Nak pentingkan aku ada kemampuan, aku masuk korban, tapi walaupun ini milik aku, tapi aku kena bagi kat fakir miskin. Maknanya apa? Sikap kebersamaan, sifat peduli kepada masyarakat, sifat memahami kepada masyarakat ada yang lebih susah daripada aku. Ada perhati yang perlu aku doakan, ada keadaan yang perlu aku turut sama rasa sedih, walaupun benda ini bukan berlaku dekat aku. Contoh kata tuan-tuan kan, ada benda tuan-tuan, Allahu Akbar, kan? Kita cukup rasa sedih tuan-tuan kan. Baik, yang ketiga dalam peristiwa korban juga tuan-tuan ialah bagaimana pengorbanan Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail AS. Nabi Ibrahim sanggup korban kasih sayang dia, Nabi Ismail sanggup menyerahkan diri dia untuk dikorbankan semata-mata kerana itu perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya tuan-tuan, apa yang ibadah korban ini nak ajar pada kita ialah hikmahnya tentang soal apa? Hikmahnya ialah soal sabar. Sabar ni tuan-tuan ada tiga keadaan. Sabar ketika mana? Sabar ketika mana kita menjalankan perintah Allah. Allahu Akbar tuan-tuan kan? Kita ambil contoh mudah tuan-tuan, bulan Ramadan baru ni lah. Bulan lain kita tuan tak nampak sangat, tak berapa nak nampak, tak berapa nak rasa sangat lah, kan? Kalau kita di Korea masih ada isyak ni tuan-tuan, datang lewat 8:30 baru datang. Parking tuan-tuan mungkin tak boleh sini, mungkin parking jauh sikit pada Petronas kita ni. Sebab apa? Ramai yang datang tuan-tuan. Tapi tak apalah, jalan jauh sikit. Sebab apa? Sabar. Kenapa sabar? Nak datang rumah Allah. Sebab apa? Nak ambil kesempatan beribadah dalam bulan Ramadan. Tuan-tuan kan? Apa lagi tuan-tuan sekalian kan? Ni tuan-tuan, kalau tak ada kesabaran yang tinggi. Sebab tu orang yang terpilih menjadi tetamu Allah,
untuk menjadi bakal haji, bakal hajah. Kalau tak dibina mindset, aku kena sabar banyak. Kerana tuan-tuan, Allah, orang nak pergi haji, tuan-tuan, kita pun mungkin tuan-tuan dah pergi haji. Ujian tuan-tuan bukan takat kat sana, kat sini pun dah ada dah. Dengan segala kesusahan, dengan segala keperitan. Sampai kat sana tuan-tuan, 1 juta manusia ada kat bumi Arafah sekarang tuan-tuan. Yang tandas terhad. Sekarang pun tuan-tuan, alhamdulillah, penambahbaikan kerana Saudi buat, yang kita lihat dalam video, dalam TV sebagainya, ada diberikan, ada di standby apa ni, tilam, bantal sebagainya, kan? Kesabaran nak berkorban ni perlukan kesabaran. Sabar apa? Sabar ketika mana kita beribadah kepada Allah. Kalau kira tuan-tuan kan, tengok pula 2 jam tuan-tuan kan, 1 popcorn tuan-tuan habis lah, tak terasa. Tuan-tuan kan, ni tuan-tuan kan, ni fenomena sekarang tuan-tuan, cerita Mat Kilau. Saya pun pergi tengok juga tuan-tuan kan. Jangan kata ustaz tak pergi, ustaz pun pergi tengok juga. Berapa lama tuan-tuan? Lebih kurang 2 jam kan kita tengok kan, dekat MBO ke GSC ke mana kata tuan. Saya tengok itu tengok dekat Alamada Putrajaya. Kan? Baik. Cerita tuan-tuan, seronok tuan-tuan, tak terasa juga. Kalau boleh nak tambah lagi, kalau boleh nak tambah lagi setengah kawan-kawan, kawan-kawan kita ustaz, kalau boleh nak repeat lagi. Tuan-tuan. Cuba tu tuan-tuan 2 jam kat Pengawaya. Tak pula kita tak bincang soal konten, saya kira konten pun alhamdulillah, antara nak ceritakan elemen tanpa mendedahkan aurat, bersentuhan antara lelaki perempuan, kata apa, elemen cukup banyak pengajaran nak tunjukkan memartabatkan perjuangan agama dengan hadis-hadis dia sebagai tentuan, memang tidak ada masalah. Kutipan lebih kurang sekarang tuan-tuan hampir 55 juta, kata Syamsul Yusof boleh pergi sampai 60 juta. Saya pun rasa lebih kurang itu juga tuan-tuan. Baik, cuba tuan-tuan 2 jam kat masjid, agak-agak macam mana tuan-tuan? Kerah punggung, lenguh pinggang macam tuan-tuan, kan? Setengah jam solat sunat terawih pun tuan-tuan boleh duduk fikir dah, imam jangan duduk baca panjang-panjang sudah. Tuan-tuan kan? 2 jam lagi ya. Sebab apa? Kat masjid, kan? Jadi tak apalah tuan-tuan, sekitarkan begitu tuan-tuan. Bila ini sebut tentang soal nak ibadah ni, nak sebutkan sabarannya sangat besar. Jadi kena sabar. Sabar yang kedua tuan-tuan, sabar ketika mana kita ditimpa ujian. Kata Allah Subhanahu wa taala, allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka yang apabila ditimpa musibah, qalu inna lillahi, sesungguhnya kita daripada Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan kepada Allah lah juga kita kembali. Ayat ni baik tuan-tuan, biasa kita baca dengan kematian. Tak, tuan-tuan tiba musibah. Ni tuan-tuan, sahabat kita yang kat Baling Kedah, kat kampung saya tuan-tuan. Memang di kawasan saya, memang dulu masa saya sekolah pun memang sekolah agama kat area situ juga. Tuan-tuan, kita tengah musibah, kita sebut apa tuan-tuan? Satu ialah kita biasa kita doa, kita menghulurkan pada setengah kawan kita dah pergi, dah sampai dah kat Baling Kedah. Yang kita tak boleh pergi ni tuan-tuan, yang sepatutnya kita kena ambil keinsafan. Apa dia? Kita sebut dengan inna lillahi ilaihi raji'un. Kepada Allah lah, daripada Allah kita kembali, kita datang, kepada Allah lah kita kembali. Baik, persoalan yang tentu sekalian, ketika mana kita ditimpa dengan ujian, kita sabar ke tidak? Tuan-tuan, bila tuan-tuan ustaz sebut sabar ni mudah lah, tapi ketika mana kita kena tabatan hidup sini, Allah akibat tuan-tuan ya. Ini setengahnya, mudah-mudahan roh tuan-tuan, rakan-rakan kita yang telah dijumpa oleh Allah dalam musibah banjir ini, mudah-mudahan tuan-tuan diletakkan di kalangan mereka yang dicuci rahmat oleh Allah, dan diletakkan di kalangan orang yang beriman. Kan tuan-tuan kan, yang bombo tumui seorang ibu dengan anak yang sedang mengandung 4 bulan tuan-tuan, berpelukan. Maka tuan-tuan, kalau di segi perbincangan, kalau kita bincang tentang soal kematian, mati dalam keadaan yang lemas yang macam ni tuan-tuan, boleh kita katakan ialah mati syahid. Tapi syahid dunia lah, maknanya yang kena, walaupun mati syahid tapi kena prosedur macam biasa. Kena dimandikan, dikafankan, disemayamkan macam biasa lah. Kalau syahid akhirat, syahid yang mati dalam keadaan berperang, ini tanpa perlu semayang, sebab terus dikemumikan dengan pakaian-pakaian yang tersebut. Tuan-tuan, ni semuanya ujian. Maka kita kena sabar ketika mana kita ditimpa ujian oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang Melayu kita sebut apa tuan-tuan? Berat mata memandang, berat lagi bahu memikul tuan-tuan. Tapi tidak ada ucapan yang boleh kita sebutkan ialah kita kena sabar. Kenapa? Sabar itu satu ganjaran yang sangat hebat, yang Allah tak pilih semua berhadapan dengan ujian yang macam ni. Dan tuan-tuan, ada ujian ni pula, dia sifat dia ialah subjektif.
Ada orang yang ujian dia macam ni, yang kita nampak ujian macam ni, yang mungkin dia tak teruk macam kita. Kita rasa tak teruk sebab kita hanya tengok luaran, dia pun tak cerita kat kita. Soal masing-masing, soal yang kita alami, kita yang rasa teruk, kita yang akan rasa beban. Tak boleh hukum ujian Allah ni, kenapalah ya Allah, kenapalah ya Allah engkau uji aku macam ni. Orang lain aku tengok okey je, tengok okey tuan-tuan, tak tahu hati perut dia macam mana. Tak tahu ujian yang semua orang tak cerita tuan-tuan. Ialah kadang-kadang tuan-tuan, ujian ni kan kadang-kadangnya aib juga. Tak kala nak cerita aib kita tuan-tuan, orang yang orang tengok tu, yang perasan-perasan lah, yang tak perasan nak macam kita yang tahu. Jadi tuan-tuan, ujian ni dia sifat dia macam-macam keadaan dan sifat dia subjektif. Maka tuan-tuan, apa pun keadaan yang kita ditimpa ujian, kita sabar dan kita serahkan dan kita tingkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah boleh bagi, Allah boleh berikan kepada kita mengikut macam-macam cara. Sebab tu tuan-tuan, kita jangan lupa doa. Kata Nabi SAW, ad-du'a usilul mukmin. Berdoa ini senyata bagi orang mukmin, bagi kepada orang yang beriman. Kadang-kadang tuan-tuan, kita rasa kita minta dengan Allah, Allah tak bagi. Sedangkan yang Allah bagi tu kadang-kadang kita tak rasa, yang kita tak minta pun dan kita tak tahu pun Allah bagi, tapi Allah bagi. Contoh mudahnya apa tuan-tuan? Ya, mungkin tuan-tuan, kita tidak minta, supaya selalunya tuan-tuan doa popular pada minta murah rezeki. Tapi hutang tu ada je pun kan. Kan. Makin nak lama hutang lagi pun ada. Tapi tuan-tuan, kita dalam keadaan macam tu pun tuan-tuan, Allah bagi kat kita apa? Allah bagi kat kita makan minum, kita macam contoh mudah. Siapa yang minta dengan Allah semalam ya, supaya tadi dia makan, pagi tadi dia makan roti canai, pagi yang tadi tentu dia makan esok lemak. Tak ada siapa pun minta, saya pun tak minta, ya Allah esok ni aku nak makan roti canai. Tiba-tiba tentu takdir rezekinya ialah roti canai. Rezeki tentu nasi lemak pagi tadi. Kita minta tak minta, tapi Allah bagi tak? Bagi. Buktinya apa? Makan tentu kenyang tentu. Siap dah masuk bilik air dah tadi. Maknanya kenyang semua tu. Tuan-tuan, ini sabar ketika mana kita, dan sabar yang ketiga tuan-tuan ialah sabar ketika mana kita berkeadaan untuk mampu dan boleh untuk melakukan maksiat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan hadirin yang ada sekalian, jadi tiga sabar ketika mana kita buat ibadah kepada Allah, sabar ketika mana kita ditimpa ujian, sabar yang ketiga ketika mana kita berkemampuan, ada keadaan yang boleh kita melakukan maksiat. Tuan-tuan, ini hikmah dalam ibadah korban. Yang keempat tuan-tuan sekalian ialah bagaimana dalam ibadah korban ini ialah menjadikan diri kita apa ya, ialah nak mengikis sifat tamak dan juga memujukkan sifat murah hati untuk menjaga harta di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati lagi di kasih Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kita kena hidup dalam tuan-tuan, kita kena banyak memberi. Kata orang putih tuan-tuan, what you give you can get back. Tuan-tuan, tak tahulah betul tak betul tuan-tuan kan? Apa yang kamu berikan, kamu akan dapat balik. Sebab tu realiti yang ada kepada kita tuan-tuan, semakin banyak kita keluarkan, semakin banyak kita dapat balik. Tuan-tuan yang hadirin yang dirahmati lagi dikasih Allah sekalian, dia punya cerita buat Mak Kilau tadi kata tuan-tuan kan? Kita pun baca-baca juga sikit lah. Yang pam duit tuan-tuan, dia punya kos lebih kurang tuan-tuan, seorang apa nama dia saya lupa, Datuk apa tuan-tuan, dia lebih kurang tuan-tuan, dia pam lebih kurang 8 juta untuk buat filem tersebut. Tuan-tuan kan, dalam keadaan sama dia juga ialah pengasas Hospital Az-Zahra Bangi. Tuan-tuan kan, baik tuan-tuan, dan bagaimana jiwa fikrah Islam yang ada pada dia tuan-tuan, kita lihat tuan-tuan dua modal yang dia ada. Banyak yang diberikan untuk nak tunjukkan dengan filem mesej agama tu boleh disampaikan, dan itu cara yang berkesan tuan-tuan. Tuan-tuan, bagaimana tuan-tuan menjadi satu trending? Kalau tidak tuan-tuan tak dapat lebih kurang dalam 55 juta. Tuan-tuan, dah tayangan lebih kurang dalam 2-3 minggu dah kot. Tak putus-putus tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tengok dia punya jadual panggung wayang sekarang hari ini pun tuan-tuan, sejam sekali, sejam setengah sekali, sejam sekali sampai sekarang tuan-tuan. Maknanya masih lagi ada permintaan. Maknanya walaupun labuhkan untuk satu filem yang berunsurkan agama 8 juta tuan-tuan, Allah bagi kat 8 juta tuan-tuan, saya berhenti kerja lah. Bagi 1 juta pun cukup dah. Kita duk rasa, kalau kita tuan-tuan rasa banyak, banyak. Tapi kalau untuk agama tuan-tuan, Allah bagi balik berapa pulangnya tuan-tuan, 55 juta itu ialah kita belum kira lagi lah kos sama sini-sini sebab kita sebutkan. Sikit yang kamu keluarkan,
tuan-tuan, Allah akan gandakan macam-macam keadaan. Dan begitulah tuan-tuan kita lihat kawan kita, orang kaya, bagi baik kita yang keluarkan zakat tuan-tuan. Zakat pula bukan zakat fitrah, dengan zakat pendapatan dan sebagainya. Tak pernah tuan-tuan kita keluarkan zakat dengan jumlah yang banyak. Tuan-tuan, kita rasa susah, kita rasa tenang. Bahkan tuan-tuan, banyak keajaiban-keajaiban yang Allah bagi kat kita. Banyak tuan-tuan keadaan yang apabila orang memberi tuan-tuan, Allah permudahkan urusan dia. Kan Allah sembuhkan yang sakit. Sebab tu tuan-tuan, banyak kawan kita share. Kalau ketika mana kamu ditimpakan kesusahan, ketika mana kamu ada kesimpitan, ketika mana kamu ada sakit, sebenarnya Allah nak beri peringatan kepada kamu. Kamu ambil peringatan yang paling-paling kurang tu, tidak tuan-tuan, ialah kita banyakkan bersedekah. Tuan-tuan, saya kira di guru-guru WhatsApp kita sebagai contoh dia, hari ini mungkin ada NGO yang sedang berjuang tuan-tuan membersihkan rumah-rumah banjir di Baling Kedah. Tuan-tuan sendiri, tuan-tuan percaya, tuan-tuan sumbanglah ikut kemampuan. Mungkin yang tak semua boleh turun tuan-tuan, yang komitmen kita sebagainya. Mungkin esok tuan-tuan mereka tengah berpuasa, tapi mereka tolong bersih rumah-rumah orang kawan-kawan banjir. Mungkin tuan-tuan pernah terlibat tuan-tuan, yang berlaku kat tempat kita pun, kat Sya'alam tuan-tuan. Boleh habiskan satu biji rumah sehari pun tuan-tuan kira hebat dah. Itu pun tuan-tuan lepas tu rebah pink lah. Tak boleh nak buat apa tuan-tuan, letih semua. Sulut ni tuan-tuan dengan banjir lumpur. Yeah. Banjir lumpur ni tuan-tuan, kadang setengah ni tuan-tuan lumpur ni paras betih, paras lutut letih. Tuan-tuan. Jadi dengan sedikit wang, kemampuan kita yang kita infakkan tuan-tuan, percayalah Allah akan ganti balik. Mungkin dengan sebab apa? Sebab apa tuan-tuan, dengan kejayaan-kejayaan anak kita, kesihatan anak kita, tuan-tuan, urusan kita dipermudahkan oleh Allah SWT, dan kita dapat keberkatan dari segala hidup. Apa tuan-tuan keberkatan yang hidup? Ialah kita boleh tambah, kita boleh perbanyakkan, kita boleh lipat gandakan amal ibadat kita. Baik, yang terakhirnya tuan-tuan, mungkin sebagai satu kesempatan juga tuan-tuan, ialah dia, tuan-tuan, dengan ibadah korban juga sebenarnya ialah untuk kita apa? Untuk sepatutnya kita ambil kesempatan ialah untuk kita menambahkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan rezeki yang Allah tunaikan kepada kita. Tuan-tuan, kalau nak kira, saya tuan-tuan sekalian, wallahu alam, kita hidup atas muka bumi Allah ni, banyak benda baik ke banyak benda yang tak baik kita buat? Yang kita sedar kita banyak tak buat benda baik, kita boleh istighfar, kita boleh minta ampun kepada Allah, kita boleh sembahyang tuan-tuan, boleh sunat-sunat taubat sebagainya. Yang kita boleh minta maaf. Ya. Kalau ketika mana kita melakukan kesalahan yang kita tak sedar, kesalahan yang kita tak rasa benda silap tapi silap, kita tak rasa benda tu dosa tapi sebenarnya dosa. Tentu sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah Maha Pemurah, Maha Penyayang. Allah bagi kat rezeki kita macam biasa juga. Nanti saya sebut tadi boleh pakai roti canai ni, kejap lagi tuan-tuan nak makan apa pula pun tak tahulah. Kan ni hujung minggu tuan-tuan kot nak balik kampung tuan-tuan, sampai kat kampung tu rezeki juga, jumpa mak ayah tuan-tuan rezeki. Yang kalau ikut adat kata yang tuan-tuan kan, kalau kita sama manusia ni, engkau buat apa yang aku nak aku bagi. Tuan-tuan kan. Ya, macam orang kerja private lah tuan-tuan kan. Kamu nak gaji banyak ni tak apa aku bagi, tapi kamu kena buat kerja sebagaimana yang aku nak. Kalau prestasi kamu apa ni problem, tak buat KPI yang sebagai yang aku nak, potong gaji ke apa ke, tak dapat bonus, orang lain dapat 4-5 bulan aku dapat sebulan je. Sebab apa? Tak capai KPI yang sepatutnya. Tentang sekalian, Allah tak begitu. Allah tak buat macam tu. Kan? Sihat belaka. Kan? Boleh makan belaka. Sebab apa tuan-tuan? Sifatnya ialah kerana rezeki itu milik Allah. Maka tentu dalam keadaan yang kita banyak buat silap, dalam keadaan kita tuan-tuan, kita makan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, kita dapat apa yang ada tuan-tuan, kita datang rumah Allah, kita hidup ni atas sifat Allah Subhanahu Wa Taala, atas sifat maha hebat Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan, ibadah korban tuan-tuan, dengan apa yang kita akan sambut raya esoknya hari wukuf tuan-tuan, kita kena patut rasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maha betul lah kata Allah Subhanahu Wa Taala, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi syadid. Kalau sekiranya kamu bersyukur kepada Allah, Allah aku akan tambah. Kalau sekiranya kamu kufur kepada Allah, ini kufur nikmat kepada Allah, Allah akan berikan azab kepada mereka yang kufur nikmat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma yang tentu sekalian kan, ni kebetulan kita ni nak habis ni.
Kalau kita tuan-tuan yang terlibat sebagai orang yang bertugas sebagai ibadah korban ni, ini sebagai akhir tuan-tuan, jangan tuan-tuan kita pergi tu kerana kita aim apa dia, untuk kita dapat sedikit daging sebagai satu imbalan kepada tugas yang kita bantu masjid, bantu surau, bantu di mana-mana orang tuan-tuan yang sedang melaksanakan ibadah korban. Kenapa tuan-tuan? Kerana daging korban dimiliki orang yang tertentu. Kalau di sini tuan-tuan, kalau orang yang bertugas korban, dia ialah fakir miskin, dia layak dapat walaupun dia sebagai petugas korban. Kalau orang petugas korban tak masuk dalam kategori fakir miskin, jangan sesekali tuan-tuan kita ambil, walaupun ustaz saya ambil ekor, ustaz saya ambil kepala, ustaz saya ambil tulang. Jangan faham tuan-tuan daging korban hanya, korban ni hanya semata-mata daging. Dia ialah keseluruhan, ialah milik orang yang masuk korban tu. Kan? Jadi kena serahkan bulat-bulat kepada pengurusan masjid surau untuk agihkan. Ni tuan-tuan kalau dari tempat saya tu minta saya sebut. Kalau 10 ekor tuan-tuan lembu, kena ada orang yang kita appoint dia tolong jaga kepala lembu ni. Kalau silap pandang tuan-tuan kadang tinggal 10, tinggal 9, tinggal 8, tak tahu siapa ambil. Kadang-kadang tuan-tuan tak semulih lagi lembu tuan-tuan. Tak korban lagi, aku nak dia punya batang pinang dia. Aku nak buat tulang, apa tulang rosok dia tuan-tuan. Ni yang menguruskan korban, jaga-jaga tuan-tuan. Yang tak layak, tak layak sebab tu sebutkan tuan-tuan. Kalau kata masjid ni sebagai satu alternatif lah. Kalau nak bagi juga dari tuan, bukan bagi daging korban. Masjid buat keluar duit sikit kan, kambing ke apa tuan-tuan, buat kenuri. Daging apa ni, lembu yang kita sekadar nak buat makan, yang bukan korban, yang bukan kalau akikah tak apa tuan-tuan. Akikah pun kena tanya-tanya tuan akikah. Korban memang tak boleh. Hanya orang-orang yang tertentu. Ustaz saya niatkan hadiah tuan ya, niat hadiah. Okey baik. Jadi tentu sekalian kesimpulan itu tuan-tuan, benda yang saya nak highlightkan, kadang-kadang dia banyak berlaku tempat yang ada mungkin silap faham yang saya kira boleh saya ambil kesempatan pada hari ini untuk kita perbetulkan. Kita sama fikirkan tuan, bukan semata-mata jangan diniatkan hadiah. Hadiah sebab apa? Hadiah kerana sebab kamu buat kerja. Kalau kamu tak buat kerja, dapat tak hadiah? Tak dapat kan? Jadi, itu sebagai imbalan upah kerana kamu buat kerja. Maka benda itu tetap patut kita jauhkan. Takut kita ambil benda yang bukan hak kita, takut sampai satu peringkat yang haram. Kalau kita masuk dalam kategori asnaf, fakir miskin, lain. Kalau kita masuk korban, itu lain cerita. Kalau kita tak masuk apa, tiba kita tolong dan mengharapkan imbuhan. Kalau imbuhan bentuk wang, mungkin masjid boleh bagilah. Tapi kalau nak ambil daging, maka tuan-tuan benda ni sangat ditegah oleh dalam agama kita. Wallahualam tuan-tuan, minta maaf terlebih terkurang. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Hazan Taufiq Dayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.